I see O. Awesome. Awesome. Touch the X. I see X. Fantastic. I see. Touch the X. I see X. You did it. I see it. Touch the R. I see Fantastic. O. This one. Touch the D. I you did it. I see it. Touch the T. T. Well done. Okay. Touch the M. I see M. Sweet. Touch the G. I see. Kalau tengok anak saya tadi Umar, dia dah umur 2 tahun dah terer main iPad. Anak saya Fatin yang umur 6 tahun tu semalam dia baru buat akaun email dia yang pertama. Akaun email umur 6 tahun. Hello. Hello. Fatin tahu tak email tu apa? Tahu. What? YouTube tahu? Tahu. Apa tu? When you make a video and then you can put it in YouTube and then you can watch yourself. Facebook tahu? Tahu. You just put some videos and pictures the same thing. Okay, how about Instagram? Same. You know Instagram? Yeah, it's the same. Mana Fatin tahu Instagram? Saya tak tahulah anda perasan ke tidak, tapi nampaknya macam masa depan ni orang lebih suka tengok YouTube daripada tengok TV. Macam anak saya tak tengok TV lah, tengok YouTube je. Walaupun skrin TV tu lagi besar daripada skrin iPad dia, dia tetaplah tengok YouTube. So kemungkinan pengiklanan dan mewar-warkan perniagaan kan akan berkurangan kat TV dan lebih banyak kat YouTube. Poin penting nak faham tu.